Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyyu ba'dahu amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah pada minggu ini kita akan sambung pembahasan dalam kitab Fiqh Doa dan Zikir yang di bawah tajuk iaitu bab ke-47, ungkapan pujian yang paling utama dan yang paling sempurna. Jadi bentuk ungkapan yang apa, iaitu bentuk ungkapan pujian yang mana yang paling utama dan yang paling sempurna. Jadi Syekh Abdul Razak Abdul Muhsin Al-Badar menyambung penulisannya dalam kitab yang pertama ini, iaitu pada pembahasan yang lalu sudah dikemukakan penjelasan tentang keutamaan pujian dan keagungan balasannya di sisi Allah. Jadi kita sudah bahas pada minggu lepas bahawa pujian pada Allah itu adalah nikmat yang utama. Kerana apa? Kerana bila kita bersyukur, maka Allah akan tambahkan lagi kesyukuran itu. Sebab itu ia adalah perkara yang paling utama yang harus kita lakukan dalam keadaan yang sempit maupun lapang. Jadi ini pembahasan ungkapan pujian yang mana yang paling utama dan yang paling sempurna. Jadi sudah kita bincang pula sebahagian ungkapan pujian yang disebutkan dalam Al-Quran dan juga hadis Rasulullah SAW yang mulia, seperti mana dalam firman Allah dalam perkataan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam, dan perkataan segala puji bagi Allah, pujian yang banyak, baik dan barakah padanya, sebagaimana disukai Rabb kami dan diridainya. Dan yang sepertinya dari apa-apa yang disebutkan dalam sunnah Nabi SAW, di mana Rasulullah SAW menggunakannya memuji Rabbnya. Ia adalah ungkapan agung yang mengandung sebaik-baik pujian, paling sempurna dan lebih mencukupi. Jadi sebahagian ahli ilmu menyebutkan bahawa seutama-utama ungkapan pujian yang paling utama dan paling sempurna menurut beberapa ahli ilmu adalah Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ini antara pujian yang utama, yang paling utama dan paling sempurna. Ini beberapa pendapat ahli ilmu yang membawa maksud segala puji bagi Allah dengan pujian yang mencukupi nikmat-nikmatnya dan membalas tambahannya. Seperti apa lafaznya? Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Jadi ahli ulama ini berhujah dengan apa yang disebutkan daripada Abu Nasr At-Tammar bahawa dia dengan apa yang disebutkan bahawa dia berkata, Adam alaihissalam berkata, Ya Allah, aku telah disibukkan oleh usaha dengan kedua tanganku, maka ajarilah aku sesuatu dari rangkuman pujian dan tasbih. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala mewahyukan kepadanya, wahai Adam, apabila pagi hari maka ucapkan 3 kali, dan apabila petang hari ucapkan pula 3 kali dalam bentuk Alhamdulillahi Rabbil Alamin hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Lalu masalah itu diajukan kepada Al-Imam Al-Muhaqqiq Ibnu Al-Qayyim Al-Jauzi, maka beliau mengingkari orang mengatakan dengan pengingkaran keras. Lalu beliau rahimahullah menjelaskan hal itu tidak disebutkan daripada Nabi SAW pada satu pun di antara kitab-kitab sahih, sunan-sunan, dan tidak pula di dalam musnad-musnad, serta tidak diketahui dalam kitab hadis yang menjadi pegangan yang mana. Jadi Ibnu Al-Qayyim rahimahullah membahas masalah itu dengan panjang lebar dalam satu risalah tersendiri, bahawa beliau berkata hadis ini tidak terdapat dalam 2 kitab sahih dan tidak pula daripada salah satunya, tidak dikenal pada sesuatu dari kitab-kitab hadis pegangan. Ia tidak memiliki sanad yang dikenal, hanya saja diriwayatkan oleh Abu Nasr At-Tammar dari Adam
iaitu bapa kepada seluruh manusia. Tidak ada yang mengetahui berapa perantara antara Abu Nasr dengan Adam alaihissalam kecuali Allah Subhanahu wa taala. Jadi Ibn Al-Qayyim menyebutkan pula hadis terdahulu lalu berkata sekiranya hal ini diriwayatkan oleh Abu Nasr At-Tammar dari penghulu anak keturunan Adam, tetap riwayatnya tidak dapat diterima kerana terputusnya hadis antara dia dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu bagaimana lagi dengan riwayatnya daripada Nabi Adam alaihi salam? Jadi beberapa ahli ilmu mengutarakan bahawa ini adalah bentuk lafaz yang utama, tetapi dibangkang oleh Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi kerana tidak terdapat daripada mana-mana salah satu daripada kitab sahih ataupun kedua-duanya ataupun daripada mana-mana musnad dan juga sunan yang lain. Jadi sebahagian manusia mengira bahawa pujian dengan lafaz seperti ini adalah pujian paling sempurna yang digunakan untuk memuji Allah dan paling merangkum bermacam-macam pujian. Lalu mereka membangun di atas hal itu permasalahan fiqh. Mereka berkata apabila seseorang bersumpah untuk memuji Allah dengan pujian yang paling lengkap dan yang paling agung, maka cara itu melaksanakan sumpahnya adalah mengucapkan Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Mereka berkata makna yuwafi ni'mahu itu adalah mencukupi nikmat-nikmatnya, yakni memenuhinya, maka didapatkan nikmat-nikmat bersamanya. Sedangkan yukafi iaitu membalas, yakni menyamai tambahan nikmatnya. Jadi maknanya dia melakukan syukur atas apa yang lebih daripada nikmat dan kebaikan. Tetapi Ibn Al-Qayyim berkata, adapun yang dikenal berupa pujian yang dipuji oleh Allah terhadap dirinya dan digunakan memuji oleh Rasulullah SAW serta penghulu-penghulu kaum arif, tidak terdapat padanya lafaz yang ini sama sekali. Lalu Ibn Al-Qayyim menyebutkan sebahagian ungkapan pujian yang terdapat dalam Al-Quran. Kemudian beliau berkata, inilah pujiannya terhadap dirinya yang dia turunkan dalam kitabnya dan dia ajarkan kepada hamba-hamba dia. Dia menghabarkan tentang penghuni syurganya dengan hal itu. Ia lebih ditekankan daripada setiap pujian, lebih utama dan lebih sempurna. Bagaimana seseorang menunaikan sumpahnya dengan lafaz yang tidak pernah digunakan oleh Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya, tidak dinukil daripada Rasulullah SAW, tidak pula daripada para penghulu kaum arif di antara umatnya. Nabi SAW biasanya bila memuji Allah pada waktu-waktu yang ditekankan padanya pujian, beliau tidak pernah menyebut pujian yang ini sama sekali, seperti pada khutbatul hajah, pujian yang diguna memulai urusan-urusan, atau seperti tasyahudil hajah, atau seperti pujian sesudah makan, sesudah minum, sesudah berpakaian, keluar rumah dan tempat buang air, atau seperti pujian ketika melihat apa yang menyenangkan dan tidak menyenangkan. Selanjutnya Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi rahimahullah menyebutkan sejumlah besar apa yang diriwayatkan oleh Nabi SAW tentang ucapan pujian yang diucapkan pada waktu-waktu tersebut. Setelah itu Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi berkata, inilah sejumlah tempat-tempat pujian dalam kalam Allah dan Rasulullah SAW serta para sahabat dan malaikat-malaikat. Sungguh telah didatangkan kepadamu singgahsananya dan diterangkan kepadamu hal-hal berharga darinya. Sekiranya hadis yang ditanyakan itu merupakan ungkapan pujian yang paling utama, paling sempurna dan paling lengkap, seperti mana diduga sebahagian orang, nescaya dia akan disebutkan dalam rangkaian zikir-zikir itu, dan akan pasti lebih banyak digunakan dalam memuji pemilik keagungan dan kemuliaan. Jadi berdasarkan penelitian yang disebutkan oleh Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi, menjadi jelas kelemahan ungkapan pujian yang dibawa oleh seorang ahli ilmu yang tadi yang bernama Abu Nasr At-Tammar. Katanya, sekiranya ia sahih dan merupakan pujian yang paling utama, tentu Rasulullah SAW tidak akan berpaling daripada lafaz yang ini dan tidak akan mendepankan selain daripada yang ini. Maka menurut Ibn Al-Qayyim Al-Jawzi, lafaz yang dikatakan tadi bukanlah bentuk yang paling utama. Walaupun ia bentuk pujian, tapi bukan yang seperti disebutkan adalah yang paling utama.
Kemudian Syekh menulis di sini, Aisyah radhiyallahu anha berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyukai doa yang lengkap dan meninggalkan selain itu. Hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud dan selainnya. Telah berlalu pula bersama kita sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, doa yang paling utama sebenarnya adalah alhamdulillah. Jadi cukup dengan alhamdulillah. Berdasarkan hal ini diketahui sekiranya ungkapan pujian itu merupakan yang paling sempurna, tentu Rasulullah tidak meninggalkannya. Kemudian tidak mungkin bagi seorang hamba memuji Allah dengan pujian yang mencukupi salah satu nikmatnya, terlebih lagi mencukupi seluruh nikmat-nikmat Allah. Tidaklah mungkin perbuatan seorang hamba dan pujiannya kepada Allah dapat membalas lagi tambahannya. Jadi Ibnul Qayyim berkata, ini termasuk perkara yang paling mustahil kerana seorang hamba sekiranya dijadikan oleh Allah mampu di atas peribadatan jin dan manusia, nescaya dia tetap tidak mampu menunaikan kesyukuran bagi nikmat paling rendah yang diberikan kepadanya. Jadi menurut Ibnul Qayyim, walaupun Abu Nasr At-Tamar mengatakan bahawa bentuk pujian itu sempurna, tapi sebagai seorang hamba masih belum mampu lagi untuk memuji Allah sehebat itu. Maka siapakah yang menunaikan kesyukuran terhadap Rabbnya sebagaimana semestinya, terlebih lagi boleh membalasnya. Jadi Ibnul Qayyim berkata, akan tetapi difahami menurut sisi yang sahih, iaitu apa yang menjadi hak Allah berupa pujian adalah pujian yang boleh ataupun yang mampu mencukupi nikmat-nikmatnya dan membalas tambahannya, meski tidak seorang pun sebenarnya di antara hamba yang mampu melakukannya. Jadi lebih bagus dan sempurna daripada ini apa yang tercantum dalam Sahih Bukhari dan selainnya dari Abu Umamah Al-Bahili bahawa Nabi SAW apabila diangkat hidangan, maka beliau mengucapkan alhamdulillahi hamdan katsira tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Jadi alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbuna. Segala puji bagi Allah, pujian yang banyak, baik dan barakah, tanpa merasa cukup dan tidak meninggalkan serta tak merasa tidak perlu kepadanya, wahai Tuhan kami. Sekiranya ungkapan tersebut, yakni hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah, merupakan pujian yang paling sempurna seperti mana yang ditujukan oleh Nasr Abu Tammar tadi, dan paling utama tentu Rasulullah tidak akan berpaling daripada kalimah ini. Tetapi apa yang dibawa oleh Ibnul Qayyim Al-Jauzi adalah bentuk yang lain yang berbunyi alhamdulillahi hamdan katsiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Jadi kerana Rasulullah SAW tidaklah memilih kecuali yang paling utama dan yang paling sempurna. Jadi apa yang disebutkan oleh Syekhul Islam Ibn Taymiyah pula berkata tentang makna hadis ini, apabila makhluk memberikan suatu nikmat kepadamu, maka mungkin bagimu membalasnya. Jadi kalau antara hamba dan hamba mampu untuk membalas kebaikan, dan nikmat itu tidak juga berkelanjutan atasmu, bahkan mesti dia meninggalkanmu dan memutuskan nikmat itu darimu. Maksud di sini, kalaupun sekiranya pun kalau seorang manusia itu baik sangat, kita boleh memberikan contoh seperti ibu. Ibu itu memberikan kebaikan, manfaat buat anak-anaknya, tapi pada masa yang sama, pada satu ketika nanti ibu itu meninggal ataupun sakit, maka terhenti nikmat yang kita rasa yang diberikan oleh ibu tadi. Ini maksud Ibnu Taymiyah. Jadi dia mengatakan bahawa apabila makhluk memberikan satu nikmat, maka mungkin bagimu membalasnya, dan nikmat itu yang diberikan itu tidak berkelanjutan, maka satu ketika dia akan meninggalkan memberikan nikmat itu kepadamu. Tetapi Allah tidak mungkin bagimu untuk membalasnya atas nikmat-nikmatnya, dan jika dia memberikan nikmat kepadamu, nescaya akan berkelanjutan. Sungguh Allah itu maha kaya dan maha cukup, dan tak pernah merasa tidak perlu kepadanya meski sekejap mata. Jadi sini terdapat penjelasan akan keagungan kandungan doa-doa yang dinukil daripada Nabi Muhammad SAW dan zikir-zikir yang terbukti berasal dari
baginda, kedalaman maknanya dan keselamatannya dari kesalahan yang boleh saja menimpa selainnya. Dengan ini didapatkan keselamatan dan hasil yang sempurna. Segala puji bagi Allah dengan pujian yang digunakannya, memuji dirinya yang digunakan memuji oleh orang-orang pilihan di antara ciptaannya, pujian yang banyak, baik dan barakah kepadanya, sebagaimana dicintai Allah kita dan diredai olehnya. Jadi dalam pembahasan ini hanya ada pendapat yang dibawakan oleh Syekh Abdul Razak, penulis kitab ini, tentang ungkapan pujian yang paling utama. Kenapa dimasukkan ke sini? Supaya kita lebih memahami apakah benar ucapan-ucapan bentuk pujian itu. Jadi di sini dibawakan persoalan. Jadi Abu Nasr At-Tammar menyebutkan bahawa pujian yang paling utama itu adalah lafaz hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah, tetapi disangkal ataupun dikritik oleh Ibnul Qayyim Al-Jauzi, juga dikritik oleh Ibnu Taimiyah bahawa ini bukanlah lafaz yang paling utama sebenarnya, sebab dibawakan hadis bahawa ketika Rasulullah diangkatkan hidangan, baginda tidak menyebutkan lafaz yang diungkapkan oleh Nasr Abu Tammam, tapi malah Rasulullah SAW mengungkapkan dengan kalimah alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghaira makfiyin wala muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Jadi ini perbincangan untuk minggu ini. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.